Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat datang kembali Beverly Anasachiali Kita ke perkembangan situasi semasa COVID-19 di Sabah hari ini kes positif baru COVID-19 di Sabah kembali menurun dengan 303 kes dilaporkan hari ini berbanding 316 kes malam menjadikan jumlah kumulatif kini 38,172 kes. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Masih Dimanjun berkata tiga kes kematian dilaporkan di Sabah hari ini kes kematian itu dilaporkan di Hospital Tawau, Hospital Lahad Datu dan Hospital Keningau membabitkan dua pesakit wanita dan seorang lelaki berusia di antara 50 hingga 83 tahun. Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD dilaksanakan di Kampung Timbang Dayang, Kota Belud bermula esok sehingga 18 Januari. Daerah Tongod bertukar dari zon hijau ke zon kuning manakala daerah Kalabakan bertukar dari zon jingga ke zon merah 147 pesakit telah sembuh hari ini manakala 1971 pesakit sedang menerima rawatan Kerajaan Sabah memutuskan perkhidmatan dan waktu bekerja pejabat kerajaan negeri beroperasi sepenuhnya mulai hari ini dengan kehadiran kaki tangan 100% dengan mematuhi prosedur operasi standar Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat. Arahan ini bertujuan memastikan sistem penyampaian perkhidmatan awam di tahap yang baik dan efektif. 310.572 bakul makanan telah diagihkan setakat ini. Sabah menyambut baik usaha memasukkan pesta keamatan dalam cuti-cuti Malaysia. Usaha memasukkan cuti pesta keamatan dan gawai dalam perancangan cuti-cuti Malaysia dilihat mampu mengukuhkan kedudukan Sabah sebagai hub pelancongan. Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar, Datuk Jeffrey Arifin yakin dan percaya ini antara langkah terbaik dalam usaha memelihara kebudayaan dan adat agar kekal sehingga generasi akan datang. Beliau juga melihat langkah ini akan menyokong usaha kerajaan negeri dalam mendepani pasca COVID-19 khususnya dalam industri pelancongan. Katanya, pelbagai acara kebudayaan diadakan semasa pesta kemamatan termasuk pertandingan nyanyian Sugandoy, pertandingan ratu cantik untuk Ngadau dan persembahan kesenian serta kerap tangan. Katanya, Pesta Kaamatan bukan sekadar pesta budaya tetapi juga produk penting yang mampu menarik pelancong dari dalam dan luar negara untuk melihat sendiri keunikan etnik dan budaya di Sabah. Dalam satu kenyataan hari ini, Jeffrey berkata Pesta Kaamatan juga menjadi wadah dalam memupuk perpaduan bukan saja bagi masyarakat di Sabah tetapi juga rakyat di seluruh Malaysia. Beliau mengulas keputusan Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya, Datuk Seri Nancy Shukri untuk menerima saranan umum bagi memasukkan cuti pesta keamatan dan gawai dalam perancangan cuti-cuti dalam Malaysia. Nancy berkata, ini bagi memberi peluang kepada rakyat Malaysia khususnya dari semenanjung untuk datang menyaksikan sendiri budaya Sabah dan Sarawak menerusi sambutan perayaan itu. Pesta Kaamatan atau Pesta Menuai disambut oleh masyarakat Kadazan Dusun Murut di Sabah pada 30 dan 31 Mei setiap tahun sebagai tanda kesyukuran selepas berakhir musim menuai padi. Adun Kadamayan Datu Iwan Benedik akan mengambil tindakan undang-undang kepada penyebar fitnah. Adun Kadamayan Datu Iwan Benedik akan mengambil tindakan undang-undang kepada penyebar fitnah tulisan Sabah Kini 2 yang ditularkan baru-baru ini. Beliau telah mendapatkan khidmat guaman untuk tindakan saman dan proses seterusnya terhadap penyebar-penyebar fitnah ini termasuk di Facebook dan WhatsApp. Pagi tadi, Iwan membuat laporan di Balai Polis Karamunsing berkaitan tulisan Sabah Kini 2 yang menggambarkan beliau seolah-olah terlibat rasuah dalam perlantikan kontrak penyelenggaraan Jalan Kebidahan dan Associated Roads, Kota Belud. Iwan menyatakan tulisan tersebut berniat jahat serta menjejaskan kredibiliti beliau sebagai adun kedamaian dan bekas Menteri Pembangunan Luar Bandar Sabah. TLDM menyelamatkan tiga nelayan tempatan yang dilaporkan hilang sejak 1 Januari lalu. Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM menyelamatkan tiga nelayan tempatan yang dilaporkan hilang sejak 1 Januari lalu di sekitar perairan permatang ubi kira-kira 160 batu nautika barat laut Kota Kinabalu petang semalam. Pegawai memerintah KD Todak, Komander Commander Muhammad Rozaimi Mahmud berkata, KD Todak yang melaksanakan rondaan telah menjumpai tiga nelayan terbabit yang dalam keadaan terapung dan lemah setelah hampir dua hari terputus bekalan makanan. TLDM menerima laporan kehilangan nelayan itu pada 10 pagi semalam. Selepas hampir tujuh jam melancarkan operasi mencari dan menyelamat, KD Todak berjaya menemui tiga nelayan tersebut di sekitar perairan Permatang Ubi. Sepasang suami isteri berdepan detik cemas apabila kenderaan dinaiki dihanyutkan air sungai deras semasa melalui jambatan simen Jalan Bunga Raya, Mongitom, Bingkor awal pagi tadi. Bagaimanapun, kedua-dua mangsa berjaya diselamatkan oleh orang awam sebelum ketibaan pasukan bomba dan penyelamat di lokasi kejadian. Ketua Balai Bomba Keningau, Mudi Pengiran berkata pihaknya menerima laporan mengenai insiden kenderaan hanyut di Sungai Mengitom itu pada 1.13 pagi. Sebaik saja tiba di lokasi kejadian, kedua-dua mangsa didapati telah diselamatkan orang awam dengan menggunakan tali. Dengan itu, beliau menasihatkan pengguna jalan raya agar lebih berhati-hati ketika melalui jambatan tersebut ketika musim hujan. Insiden kenderaan hanyut di jambatan Sungai Mongitom itu sudah berlaku beberapa kali sebelum ini. Penduduk kampung meminta pihak Jabatan Kerja Raya supaya mengambil inisiatif menaik taraf jambatan tersebut untuk keselamatan pengguna jalan raya. Tujuh rumah musnah dalam kebakaran di Kampung Tebobon menggatal awal pagi tadi. Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Sabah menerima panggilan kecemasan pada 2.27 pagi. Sebuah jentera Fire Rescue Tender FRT dan sebuah jentera Emergency Medical Rescue Services EMRS dari balai bomba dan penyelamat lintas digerakkan ke lokasi kejadian bersama pegawai serta 10 anggota turut membantu memadamkan kebakaran pasukan daripada balai bomba dan penyelamat Kota Kinabalu dengan kekuatan 10 anggota sebuah jentera FRT dan sebuah lori tangki Menurut Komander Operasi Agustavia Jo Guasi, kebakaran melibatkan tujuh buah rumah, termasuk sebuah kedai jenis separuh kekal dan tidak kekal, masing-masing terbakar sepenuhnya. Operasi terkawal pada 4:36 pagi dan operasi tamat sepenuhnya pada 8:03 pagi. Tiada kecederaan dan kemalangan jiwa dilaporkan. Punca kebakaran dan anggaran kerugian masih dalam siasatan. Sebanyak 35 saman dikeluarkan dan 9 kenderaan disita dalam op samseng jalanan berhampiran kawasan aeropod Jalan Kepayan, Kota Kinabalu semalam. Operasi oleh Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Ibu Pejabat Polis Kontingen Sabah dan bahagian siasatan dan penguatkuasaan trafik IPD Kota Kinabalu bermula 10 malam dan berakhir 4.30 pagi. Ibu pejabat polis daerah Kota Kinabalu dalam satu kenyataan memaklumkan sebanyak 86 kenderaan melibatkan 106 pengguna jalan raya diperiksa dengan menggunakan alat MCOPS. Daripada jumlah itu, 35 saman atas pelbagai kesalahan dikeluarkan dan 9 kenderaan jenis motoka telah disita atas pelbagai kesalahan dan telah dibawa ke Balai Polis Trafik Kota Kinabalu untuk tindakan lanjut. Antara kesalahan dilakukan mengubah suai kenderaan atau nombor plat tidak mengikut peraturan serta kesalahan exhaust. Usaha penguatkuasaan akan dijalankan secara berterusan bagi mencegah samseng jalanan di sekitar Kota Kinabalu. Di samping itu, operasi ini bagi mendidik masyarakat untuk mengutamakan keselamatan dan sentiasa mematuhi undang-undang jalan raya.